dapat disediakan untuk hari ini. Buat kami www.mimpisahamdigital.com.my. Account for about 10% the left, you see that the Chinese renminbi. Faraid ni kita tahu, faraid ni hukum Islam yang kita tak tolak. Amalan wakaf dan hibah ni. Tanya. Masuk customer satu bilik. Sekarang kita berada di bilik pejabat Tun Ismail Ali. Ada gym, ada squash court, badminton court semua. Ramai staff kita pakai masa lunch time, lepas kerja.